Bismillahirrahmanirrahim. Ni apa goreng ayam ya. Ayam ni nak buat masak kicap. Balik kalau ayam tu. Sediakan bahan-bahan untuk masak kicap ya. Ayam pun dah masak. Guna minyak lebih goreng ayam tadi tu. Ni ayam yang digoreng tadi. Ni ada sos tiram, ada kicap kipas. Ada cili padi, bawang besar potong, cili besar potong. Ni ada cili kisar 3 sudu makan. Ni untuk kisar ya. Bawang besar 1 biji, bawang putih 3 biji, halia 1/2 inci. Tumis bahan kisar. Hingga kering ya. Hingga masak lah. Masukkan serai yang diketuk ya. Kalau dah kering tu maknanya dah masak lah. Boleh masukkan cili kisar 3 sudu makan tu. Tunggu masak hingga pecah minyak ya. Letaklah air dulu. Tunggu pecah minyak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Kalau dah sihat tu, hari-hari pun memasak ya. Apa khabar sahabat semua? Para sahabat semua sihat selalu, dimurahkan rezeki. Amin, amin, amin. Amin. Jom kita tengok. Cili pun dah pecah minyak. Masuklah sos siram tu agak-agak 2 sudu makan ataupun 3 sudu makan. Kicap kipas. Kicap kipas tu agak-agak dululah ya. Kuah tu pun agak-agak lah. Dia ada kuah sedikit macam pekat-pekat sedikit lah. Kalau suka letaklah gula sedikit. Dah mendidih masukkan ayam tu. Gaul ya, gaul rata. Masukkan bahan potong tadi tu, bawang besar, cili potong. Warna kicap dia tak ada gelap sangat ya sebab upah tak ada kicap pekat. Kalau nak bubuh kicap pekat sikit boleh nampak gelap sikit. Dah pun siap. Ayam goreng wajib ada. Jomlah kita makan ya. Dah habis masak. Hari ni tak tahulah ada selera ke tak. Jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Makan ya. Nasi ambil sikit ya tadi. Ni pun rasa macam tak larat.
Oke, sampai di sini dulu ya. Jumpa di lain video. Oke, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.